90,000. Ni kira kita macam bawang, macam pukul 8 eh. Dah tu berapa ni? Okay lah, boleh lah. Boleh lah, rehat lah. Tayar bilik pun clear. Eh, tak mana boleh kita. Apa? Eh, buat dulu. Buat apa? Ni kopi RM10,000. Haa, kopi RM10,000 kopi setapak. Apa tau lah dah. Ni, ni. Apa kita buat beriah lah. Buat beriah pagi-pagi. Ni, bini yang panggil. Haa? Panggil lah tak boleh. Mohon aku.